Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita tengah hari ABC 31 Ogos 2020. Anda bersama saya Syuhaida Arifin. Antara tumpuan hari ini, Hari Kebangsaan hayati dan amalkan roh semangat rukun negara dalam kehidupan seharian. Selamat menyambut Hari Kebangsaan ke-63 daripada kami di RTM. Hari ini hari bersejarah apabila buat pertama kalinya sambutan dibuat dalam suasana norma baharu. Pagi tadi bertempat di Dataran Pahlawan Putrajaya yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah, roh dan semangat rukun negara yang lahir 50 tahun lepas mestilah dihayati dan diamalkan dalam setiap aspek kehidupan seharian. Ianya bukan sekadar dijulang secara simbolik setiap kali sambutan Hari Kebangsaan. Baik, laporan itu menutup berita tengah hari. Kongsikan momen indah anda sebagai rakyat Malaysia di media sosial dengan menggunakan hashtag #MomenNegaraku. Saya Syuhaida Arifin, Assalamualaikum dan selamat menyambut Hari Kebangsaan ke-63.